Oh, not every. Salam set kita. So dekat video ni aku nak buat tutorial macam mana nak main game dari PS4 atau PS5 dekat Steam Deck menggunakan kaedah remote play dan juga pengalaman sepanjang aku gunakan feature ni. Okay, disclaimer dulu. Tutorial ni sebenarnya saya base daripada satu YouTuber Mat Saleh ni, nama dia ETA Prime. Dia ada buat tutorial macam mana nak set up remote play ni dekat video dia tu. Tetapi dalam masa yang sama, saya ada discover satu benda yang buatkan ianya lagi menarik daripada apa yang ETA Prime punya tunjuk tu. Dan end up, saya sendiri nak buat tutorial ni nak tunjuk kat korang apa yang buatkan ianya lagi menarik daripada tu. So, senang ceritanya ialah tutorial ni adalah saya ambil sedikit daripada ETA Prime tu dengan campuran yang saya sendiri untuk menjadikannya lagi best daripada video dia tu. Okey, tanpa berlengah masa lagi, jom kita start. Sebelum tu nak bagi tips sikit lah. Walaupun boleh je buat semua benda ni dengan menggunakan BE controller yang ada dekat Steam Deck ni atau guna touchscreen, saya highly recommended untuk korang kena adalah keyboard dan mouse. Kalau keyboard dan mouse tu ada Bluetooth lagi better untuk buat operation ni, sebab ianya memudahkan proses korang untuk membuat setup ni. Assuming that this is the interface yang korang hadapi sekarang ni, so apa yang korang perlu buat ialah tekan butang Steam ni, pergi ke power, kita bermula dan pergi ke desktop mode ni. Sebab proses ni memang kena buat daripada desktop mode ni dulu. Voila, sekarang this is the desktop mode. So dekat sini korang akan nampak interface seakan-akan macam korang pakai PC, desktop, laptop yang korang selalu pakai tu dekat rumah ke, dekat tempat kerja ke, ha macam tu lah. So dekat sini, bukalah korang punya web browser seperti Chrome ke, Firefox ke. Okay, once buka, korang kena pergi site ni. Okay, semua link-link ni saya akan tinggalkan dekat description box, jangan risau. Okay, so once dah masuk site ni, pergi ke setup punya tab ni. Dekat sini dia adalah bagi tunjuk macam mana step by step configuration, macam mana nak buat install program ni dekat Steam Deck korang tu. Okey, pergi dekat logo Steam kat bawah kiri sekali korang punya desktop tu, type console. Dia ada keluar macam ni lah benda dia. Okey, pergi balik dekat website tu, korang copy link ni and then buka balik console tu, paste balik link yang korang copy tadi tu dan tekan enter. Nanti dia akan install lah dia punya program ni dekat korang punya Steam Deck tu. Tapi sebabkan saya dah install dah program ni, so dia tak adalah tunjuk proses yang saya install ni. Dia akan tunjuk you already install the program. So nanti dah dia akan tulis your installation is complete, then meaning that the program is already installed. So you have complete this step. Proses dia ambil dalam macam 1-2 minit macam tu lah. On next step pula, buka balik website tu, pergi ke configuration tab. Okay, then pergi klik ke new to Chiaki Steam Deck tu, turun ke bawah sikit, korang akan nampak link ni lah. Okay, link ni macam biasa saya akan letak dekat description box. Buka satu lagi new tab, pergi ke site ni. Okay, dekat site ni kan, klik run and then tengok dekat bahagian kanan tu ada tak nampak macam link ni. So apa yang korang perlu buat ialah copy link tu, then buka another tab, pastekan link yang copy tadi tu dekat tab tu. Okey, dekat sini disuruh korang login korang punya PSN ID lah. So macam biasa masukkan email dengan password PSN ID tu. Once done, korang akan dapat ni. Kalau page tu ada tulis redirect macam ni, means that korang punya login PSN ID tu kira successful lah. So apa yang korang perlu buat ni, dekat URL atas ni, korang copy link ni, buka balik site yang tadi tu, lepas tu paste balik link yang korang copy tadi tu. Okey, untuk pengetahuan korang, dekat sini data yang ada yang tertera dekat sini memang sensitif, that's why I censored this part. Dekat sini pula, korang tengok dekat bawah tu ada tulis this is your account ID tu kan. Apa yang korang perlu buat tu adalah korang copy ayat yang this is your account ID tu sampailah yang last dia tu berakhir dengan yang sama dengan tu ataupun equal tu. Korang buka lah apa-apa notepad ke, tulis kat mana-mana, simpan account ID tu.
Sebab benda ni memang penting. Sebab benda ni lah yang dia jadikan sebagai korang punya backup. Kalau ada apa-apa berlaku dekat korang punya, misal kata korang punya Steam Deck kena format ke, ataupun kena uninstall balik ke, so korang dah tak perlu dah buat proses ni lagi sekali. Alright, sekarang ni pula kita nak buat testing untuk app ni sama ada dia jalan ke tak. So macam biasa, kita buka balik konsol, copy link ni and then paste balik ke konsol tu, tekan enter, and ni lah dia app Chiaki tu. Okay, dekat sini since saya dah register dah, dia akan keluar macam ni lah. Tapi apapun, saya akan resetkan benda ni dan kita akan start balik from scratch. Macam mana? Daripada mula sampai akhir dekat step ni. Oh, by the way, perlu diingatkan bahawa in order to make remote play working, pastikan korang punya konsol PS4 dan PS5 tu dalam rest mode dan pastikan enable internet dekat setting PS4, PS5 korang tu. Alright, untuk first time ni, korang double click icon ni, dia akan keluar benda ni lah. So untuk host dan broadcast ni, korang tak perlu kacau lah, biar je dia default macam tu. And then select your console. Dekat sini dia ada tunjuk PS4 dan PS5. So dekat PS4 ni dia ada beberapa pilihan lah dekat situ, dan which PS4 version yang korang pakai dekat PS4 tu. Tapi in this case saya gunakan PS5, so saya pick PS5 lah. Okay, dekat sini pula, ingat lagi tak yang saya cakap suruh simpan this is my account ID tu? So korang ambil benda tu, letak dekat dia punya PSN account ID base64 punya text field tu. Once dah letak, jangan lupa untuk buangkan tanda sama dengan equal tu yang kat belakang tu. So ianya macam berupa ID ni macam ni lah, dia macam AXEXYA apa semua tu. In some cases ianya mungkin ada campur dengan abjad ataupun nombor. Okay, untuk pin tu pula, korang kena buka konsol PS4, PS5 korang tu. In case of PS5 ni, korang pergi ke logo gear ni, system, remote play, enable remote play kalau korang tak enablekan lagi, link device. So dekat sini korang ambil nombor yang tertera dekat skrin ni dan letakkan nombor tu dekat pin punya test pin tadi tu. Once enter, korang tekanlah butang register tu and voila, mesej keluar anda berjaya macam tu lah. Tapi sebelum tu, korang pergi ke lambang gear ni, kena check dan ubah sedikit setting yang korang perlu buat tu. Just to double confirm that resolution dekat sini kena set to 720p. Ini kerana screen dekat Steam Deck ni dia hanya output 720p saja. So kalau korang letak 1080p macam pointless lah untuk tengok dekat SD ni. FPS sets to 60, saya recommend untuk tinggalkan je yang dekat bahagian bitrate dengan audio buffer size ni. Then depend on what console you are using, PS4 atau PS5. Kalau PS5, ambil codec yang ada tulis PS5 only ni. Then dekat action on disconnect tu, korang select enter to sleep mode. Then dekat decode setting ni pula, setkan dia ke VAAPI. Okay, once semua configure macam ni, then close lah. So once korang dah semua configure, dah register apa semua, apa yang korang perlu buat ialah kita kena buat sedikit testing untuk nak tengok sama ada proses ni berjaya ke tak. So apa yang korang perlu buat ialah korang double click icon ni. So kalau dia ada tunjuk konsol PS4, PS5 punya UI ni, ini menunjukkan bahawa proses anda sudah berjaya. So tahniah dekat sini. Welcome. Sekarang ni pula kita kena buat satu lagi benda dekat sini. Balik ke desktop, klik Steam yang ni. Okay, dekat sini korang kena pergi ke button add to game dekat bawah ni, add to non-Steam game, then Chiaki for that dekat situ tu. Klik OK and then add to. Then pergi ke search tab, type Chiaki, right click dekat situ, add to favorite. Okay, habis dah di situ. Then klik discovery yang duduk sebelah logo Steam ni. Klik dekat search bar tu, type SGDDOOP. Once dah install, buka Firefox and then pergi ke site ni. Okay, dekat site ni, pergi dekat search tab ni, type Chiaki.
enter, and then korang pilihlah mana-mana gambar yang korang rasa berkenan untuk nak buatkan dia sebagai ikon untuk app Chiaki ni. Saya rekomen untuk buat 3 saiz yang berlainan seperti yang tertera dekat video ni. Once semua ni done, boleh close lah yang ni. And then kita going back to gaming mode. Sekarang dekat gaming mode ni, so apa yang korang perlu buat ialah tekan butang Steam, klik library, scroll ke favorite tab. Tahu kan kenapa saya suruh korang buat favorite tadi tu kan, masa dekat add to non-Steam tu kan? Ha, inilah sebab dia. And ingat lagi tak saya suruh korang download and install SGD book tadi tu? So apa yang image yang korang klik tadi tu, tekan download apa semua tu, dia akan reflect dekat sini. So ha, itulah fungsi dia SGD book tu. Okey lah. Then macam biasa kita klik Chiaki tu. Tetapi sebelum tu, korang kena pergi dekat logo controller tu, klik dekat atas tu, then scroll pergi ke community layout. Korang kena cari yang berupa macam ni. Dia ada tulis Chiaki for Deck by Gmoney23 ni. Klik tu and download. Tapi since saya dah download dah kat sini, so just klik je lah kat sini. Alright, so once done, go back, klik play. Dekat sini pula, korang double tap laju-laju dekat sini, dia akan keluarlah pop up sini. Wake up the system, tekan yes. Again, pastikan konsol PS4, PS5 korang tu kena dalam race mode baru dia muncul. Okay, then double tap sekali lagi. And yes, inilah dia PlayStation Remote Play dekat Steam Deck, ataupun dikenali sebagai PlayStation Deck. Alright. Okey, pada permulaan video ni kan saya ada mention pasal ETA Prime tu kan. Okey, masa ETA Prime buat tutorial PS Remote Play ni, dia macam ada satu benda yang dia overlook kat situ, iaitu dia punya touchpad integration dengan gyro sensor. Dengan kaedah yang saya buat dekat tutorial ni, benda ni sebenarnya ditambahkan fungsi untuk full functionality gyro sensor dengan touchpad tu. So macam mana nak tahu ianya fungsi atau tak, jom kita buka satu game ni dan kita nak tunjuk showcase full touchpad integration dengan gyro sensor ni. Okey lah, sampai sini sajalah untuk tutorial remote play PlayStation dekat Steam Deck ni. Berdasarkan pengalaman saya terhadap remote play Steam Deck ni, one word, mind blowing. Seriously, memang mind blowing ah. Dalam banyak-banyak remote play pernah aku try ni, start daripada PS Vita, start daripada iPhone, and then aku try my Android phone, pakai iPad, pakai PC ke apa semua kan. Remote play dekat Steam Deck ni adalah yang terbaik pernah saya alami dalam remote play ni. Tak ada lag, tak ada artifact, tak ada random drop collection. Dia macam ibarat korang main game ni secara native hardware dekat situ. Control responsif dengan grafik apa yang daripada remote play tu, apa yang korang main dekat TV tu sama saja dekat sini. Ada dari resolution tu smooth tak payah nak cakap lah. That ended up I spending time more playing on the remote play itself than playing at the TV ataupun monitor macam biasa. It just that good.
on how remote play Xperia I have di this Steam Deck punya remote play ni. Dulu saya memang despise gila main apa remote play ni, sebab yang saya mention tadi tu macam lag lah, random drop connection lah, apa semua tu. Tapi the moment that I touch this remote play dekat Steam Deck ni, experience saya terhadap remote play ni terus berubah sekelip mata. Bukan exaggeration eh, memang legit. Okay, macam dululah orang kata remote play ni macam sesuai untuk game yang jenis main santai-santai, macam main game visual novel, main game macam RPG turn-based lah, macam tu kan. Tetapi saya macam biasalah untuk membuat cabaran sendiri, di mana saya gunakan remote play ni untuk main game yang dikatakan boleh memerlukan exact timing precision, macam kita main game action game. So dekat sini saya nak tunjuklah bahawa saya bukan je pro sangat main game. Tapi cik bayangkanlah kalau saya boleh main game yang macam involve timing based, switch based, reflect macam ni dekat remote play, it shows that how amazing remote play experience ni dekat Steam Deck ni. So sekarang ni habislah tutorial dan juga experience saya terhadap remote play ni. So kita recap balik apa yang buatkan saya memang suka gila, tapi dalam masa sama ada jugalah yang benda yang macam eh sikit dekat remote play ni. It's one of the smoothest experience pernah aku guna dekat remote play ni. Control layout semua dah map very nicely. Korang dah tak perlu dah nak configure itu ini. Benda ni juga best boleh dijadikan sebagai screen kedua untuk korang. Misal katalah kita bagi situasi bahawa TV main korang untuk main PS5 dah kena occupied untuk macam contohlah family nak tengok cerita ke, nak tengok Korea film ke apa semua tu, at least korang boleh sambung main tu dengan menggunakan kaedah remote play ni with the same experience as korang main dekat TV macam tu. Dan ianya memang seamless lah. Basically apa yang korang buat dekat Steam Deck tu, just buka je app tu, click and play, that's it, tu je. Tetapi dalam masa yang sama juga ianya adalah juga benda yang saya rasa macam sakit jugalah untuk ni. Setup dia untuk nak buat proses remote play ni bagi saya memang complicated. Mungkin korang tengok video ni macam saya buat dalam 5-10 minit je kan, tapi korang tak tahu dekat behind the scene tu. Sebab kalau kat sini saya rasa saya macam ambil dalam 1-2 hari just untuk understand how this thing works macam tu. Okay, tapi yang benda ni consider macam deal breaker juga untuk some, sebab benda ni hanya limit dekat local network or sama network saja. So setakat ni hanya korang boleh guna dekat satu rumah saja. So korang tak bolehlah guna benda ni untuk di luar rumah. Sebagai contohlah, misal kata korang dekat PS5 kat rumah Shah Alam, lepas tu korang pergi jalan-jalan kat KCC nak sambung, benda ni korang tak boleh buat dekat Chiaki Steam Deck ni. As for right now, sebenarnya mungkin ada kot method dia, cara untuk korang main remote play ni dengan menggunakan network lain. Tapi cuba bayangkan kalau yang ni pun korang dah struggle nak faham ni, apatah lagi korang nak buat untuk main dekat network berlainan. So overall, despite the difficulties of initial setup dia, this app is amazing and it's a must have untuk para-para PlayStation gamers untuk second screen experience ataupun alternative way untuk main game PS korang tu. So apapun, it's time to end the video. Jangan lupa untuk tinggalkan like, comment dan subscribe. See you in the next video.